Shalom dan salam sejahtera. Bacaan Renungan Harian 22 Jun 2026, Isnin. Tema: agar kita tidak lupa. Mari berdoa. Bapa kami yang di surga, terima kasih untuk kesempatan pada pagi ini untuk datang mendengar firman-Mu. Kami mengundang Roh Kudus-Mu hadir di tengah-tengah kami, membuka hati dan pikiran kami, supaya kami dapat memahami suara Tuhan dengan jelas. Tuntunlah setiap perkongsian, dan biarlah firman-Mu menguatkan iman, memberi pengharapan, dan membawa perubahan dalam hidup kami. Jauhkan segala gangguan, dan mampukan kami mendengar dengan hati yang rela diajar. Dalam nama Tuhan Yesus, kami berdoa. Amin. Tajuk bacaan: Adventisme dalam zaman perang, bahagian kelima. Ayat inti: oleh itu, berbuat baik pada hari Sabat, tidak melanggar hukum. Matius 12 ayat 12. Demikianlah kata Yesus berkenaan dengan perbuatan belas kasihan pada hari Sabat. Prinsip itulah yang akhirnya membuka jalan penyelesaian bagi dilema umat Adventis tentang bagaimana untuk berbakti kepada Tuhan dan mentaati pemerintah duniawi ketika zaman peperangan. Sementara itu, perlu diingat bahwa Undang-Undang Wajib Tentara belum wujud di Amerika Syarikat sehingga bulan Maret 1863. Kita juga harus maklum bahwa pada waktu itu tiada satu pun negara yang menawarkan pilihan untuk perkhidmatan ketenteraan tanpa senjata. Sesiapa yang memasuki tentara secara otomatik menjadi anggota tempur yang akan membawa senjata dan membunuh apabila diarahkan. Undang-Undang Wajib Tentara yang diluluskan pada 3 Maret 1863 membenarkan individu yang terpilih untuk mencari pengganti. Jika mereka mampu membayar sejumlah bayaran bagi tujuan itu, Gereja Adventis membantu para anggotanya mengumpul dana tersebut. Namun, pada 4 Juli 1864, pindaan kepada undang-undang itu menyatakan bahwa hanya mereka yang dengan penuh keyakinan menentang penggunaan senjata boleh dikecualikan dengan membayar bayaran tersebut. Pada ketika itu, General Conference Seventh-day Adventist yang baru saja ditubuhkan secara rasmi menyatakan pendiriannya sebagai denominasi bukan tempur. Pada 3 Agustus, negeri Michigan memberikan pengiktirafan rasmi terhadap status bukan tempur untuk denominasi tersebut. Negeri-negeri lain turut mengikuti langkah yang sama. Tidak lama selepas itu, gereja kemudian menghantar J. N. Andrews bersama surat sokongan daripada beberapa gubernur negeri untuk memohon pengiktirafan status bukan tempur daripada Kerajaan Persekutuan di Washington DC. Maka, pada bulan September 1864, Kerajaan Amerika Syarikat mengiktiraf Gereja Adventis sebagai sebuah gereja bukan tempur. Secara teorinya, ini bermakna jika para anggotanya dikenakan wajib tentara, mereka tidak perlu mengangkat senjata atau membunuh musuh. Namun dalam praktiknya, mereka sering berdepan dengan tentangan dan ancaman. Walau bagaimanapun, menjelang akhir perang, mereka dibenarkan berkhidmat sebagai petugas perubatan, sama ada di medan perang maupun di hospital. Umat Adventis sangat gembira dengan pengaturan tersebut, karena ia membebaskan mereka daripada mengambil nyawa orang lain dan membolehkan mereka melakukan kebaikan kepada sesama manusia pada hari Sabat secara sah. Sejak itu, peranan sebagai petugas perubatan bukan tempur menjadi amalan standar bagi umat Adventis yang dikenakan wajib tentara. Namun, denominasi tetap tidak bersetuju dengan perkhidmatan sukarelawan. Sebenarnya, beberapa sukarelawan pada penghujung Perang Saudara, keanggotaannya telah ditarik balik, walaupun beberapa orang, mungkin termasuk Ellen White, tidak begitu pasti bahwa itu adalah tindakan yang betul. Tuhan membimbing umatnya bukan hanya dalam perkara yang bersifat rohani semata-mata, tetapi juga dalam urusan mereka berkaitan isu-isu duniawi. Kita boleh bersyukur untuk pimpinannya dalam segala perkara. Demikianlah bacaan renungan kita hari ini. Tuhan memberkati kita semua. Amin.